الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ada tajuk penting ni. Ada tajuk penting mesti kita ketahui dan ana sudah buat artikel tazkirah, nanti insya-Allah akan dipostkan dalam info kuliah lah. Tapi ana sampaikan terlebih dahulu di sini, takut mungkin ada yang terlewat ataupun terlepas pandang. Ini berkaitan dengan apa ni? Selama tidak menyekutukan Allah pasti akan masuk surga. Ini tajuk kita sekarang. Selama dia tidak buat syirik, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, mesti dia akan masuk surga. Meskipun dia diliputi dengan perbuatan-perbuatan dosa yang sangat besar. Sekalipun dia berzina, sekalipun dia membunuh, sekalipun dia minum khamr, tetapi dia mati dalam keadaan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, jaminan dia adalah surga. Di sini ada 3 hadis yang anda bacakan. Yang pertama, daripada Abdullah, dia berkata bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man mata yushrik billahi syai'an dakhala an-nar." Wa qultu ana, "Man mata la yushriku billahi syai'an dakhala al-jannah." Maksud dia, sesiapa yang mati dalam keadaan menyekutukan Allah dengan sesuatu, maka dia pasti masuk surga. Orang yang mati dalam keadaan kesyirikan, ini hati-hati ya. Syirik ini merupakan benda yang sangat merusak dan membinasakan amalan kita. Satu kali syirik, maka semua amalan kebaikan yang pernah kita kerjakan habis semua. Hangus, burn. Ya? Dan matinya nanti, ya, mati dalam keadaan su'ul khatimah, dan di dalam kubur tentu dia akan siksa. Apatah lagi nanti di yaumil qiyamah dia akan dimasukkan ke dalam neraka selama-lamanya. Karena dosa syirik tidak akan pernah diampuni kecuali kalau dia taubat. Sebelum mati dia melakukan syirik, tapi dia taubat sebelum mati itu, bermakna kesyirikan dia dihapuskan dosanya. Tapi kalau dia berbuat syirik, dia tak sempat bertaubat, mati dalam kesyirikan, bermakna dia akan duduk di dalam neraka selama-lamanya. Makanya hati-hati ya, hati-hati. Sesuatu yang menyebabkan syirik lebih baik ditinggalkan. Apa saja? Di antaranya tangkal. Seseorang yang menggunakan ataupun memakai jimat ataupun tangkal, dan dia mempercayai kalau bahwa tangkal itu dapat menyebabkan sesuatu, dapat memberikan mudarat, dapat memberikan manfaat, menolak mudarat, ini termasuk dalam kesyirikan. Jauhkan kita daripada benda-benda syirik ataupun sesuatu yang menyebabkan syirik. Kan ini bahaya. Kalau dia buat syirik kecil, maka nanti dia akan buat syirik besar. Kemudian di sini disebutkan, aku, kata Abdullah berkata, dan sesiapa yang mati dalam keadaan tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu, maka dia pasti masuk surga. Dijamin masuk surga. Ya, jamin masuk surga bagi orang yang mengatakan ataupun mati dalam keadaan tidak menyekutukan Allah, mentauhidkan Allah, maka dia akan masuk surga. Man qala la ilaha illa Allah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sesiapa yang akhir perkataannya sebelum mati dia menyebutkan kalimat la ilaha illallah dakhala al-jannah, dia akan masuk surga. Makanya inilah pentingnya sebelum mati itu ditartilkan la ilaha illallah. Bukan sesudah mati, tapi sebelum mati, supaya dia membawa kalimat la ilaha illallah. Okey, hadis yang kedua. Hadis yang kedua daripada Jabir, katanya ada seorang lelaki mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, mal mujibatan?" Faqala, "Man mata la yushrik billahi syai'an dakhala al-jannah, wa man mata yushrik billahi syai'an dakhala an-nar." Yang bermaksud, wahai baginda Nabi, wahai Rasulullah, apakah perkara yang dapat memasukkan ke surga dan apakah perkara yang dapat memasukkan ke neraka? Ini ada seorang sahabat yang bertanya, yang perkara yang dapat memasukkan ke surga dan perkara yang memasukkan ke neraka, kepada neraka. Jawaban baginda, sesiapa yang mati dalam keadaan tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu, dia akan masuk surga.
mati dalam keadaan bertauhid, la ilaha illallah, dan berpegang teguh kepada kalimah itu. Nah, dan sesiapa yang mati dalam keadaan menyekutukan Allah dengan sesuatu, maka dia akan masuk neraka. Confirm masuk neraka. Okey, ini hadis yang kedua. Hadis yang ketiga daripada Abu Zar. Ini hadis ketiga ni lebih hebat lagi ni. Ni hadis yang ketiga ni. Saya bacakan hadis dia. Ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa naimun alaihi sawabun abyad, thumma ataituhu fa idha huwa naimun, thumma ataituhu wa qad istayqadha fajalastu ilayhi faqala ما من عبد الله قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. قلت وإن زنى وإن سرق؟ قال وإن زنى وإن سرق. قلت وإن زنى وإن سرق؟ قال وإن زنى وإن سرق. ثلاثة. ثم قال في الرابعة على رام أنف أبي ذر. قال فخرج أبو ذر وهو يقول وإن رغم أنف أبي ذر. Maksud dia, kata Abu Dhar, aku mendatangi baginda Nabi yang saat itu lagi tidur. Baginda Nabi lagi tidur. Mungkin baginda Nabi mau rehat. Baginda saat itu memakai baju putih. Ketika baginda tidur ni, baginda memakai baju putih. Kemudian saat aku mendatanginya lagi, baginda masih tidur. Jadi Abu Dhar balik dulu sebab baginda lagi tidur. Yang kedua, datang lagi Abu Dhar, ternyata baginda masih tidur. Manusia juga baginda juga manusia biasa, juga tidur sama dengan kita, tapi tidur kita lain. Tidur kita banyak sangat ya. Kalau ada siapa tidur mengantuk-ngantuk, terus tidur lagi. Kemudian ketika aku mendatanginya lagi, baginda telah bangun. Ketiga kalinya baginda Nabi datang, baginda bangun. Kalau kita ketiga kalinya datang lagi, empat kalinya datang, masih tetap lagi tidur. Baginda Nabi bangun. Lepas tu Abu Zar ni menghadap, duduk dan menghadap ke arah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bersabda, ini yang penting ya. Kata baginda, tidaklah seseorang hamba mengatakan la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah dengan benar selain Allah, kemudian dia mati dengan berpegang teguh kepada kalimah itu, lepas baca la ilaha illallah, ataupun sentiasa dia baca la ilaha illallah, ketika dia mati dia tetap berpegang teguh kepada la ilaha illallah itu, maka kata apa baginda Nabi? Melainkan dia pasti masuk syurga. Masuk syurga. Yang penting dia baca kalimat tauhid. Lalu Abu Zar bertanya, wahai baginda Nabi, meskipun dia berzina dan mencuri, baginda Nabi, macam mana kalau dia mencuri, berzina, tetap masuk surga kah dia? Apa kata baginda Nabi? Ya, meskipun dia berzina, meskipun dia mencuri, tetap masuk surga. Tengok ni, yang penting membaca ataupun berpegang teguh kepada kalimat tauhid. Tetapi tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, meskipun di sini dikatakan meskipun dia berzina dan mencuri, kita jangan bermudah-mudah melakukan perbuatan-perbuatan dosa besar seperti mencuri dan zina. Tak apalah, saya akan sentiasa baca kalimat tauhid, tak apalah, saya curi sekali je, satu kali je saya curi, ataupun saya coba try nak buat zina dulu. Jangan. Sebab Allah adalah Maha Mengampuni. Jangan. Ini bukan bermaksud demikian. Bukan bermaksud untuk memudahkan kita supaya kita berzina ataupun ni. Yang penting baca la ilaha illallah. Bukan macam tu. Ini yang pertama. Jadi Abu Zar, walaupun berzina ya Rasulullah, walaupun mencuri wahai Rasulullah, dia tetap masuk surga. Iya Abu Zar, dia akan masuk surga. Lepas tu Abu Zar bertanya kedua kalinya lagi. Macam dia tak yakin lah. Takkan orang zina, takkan orang mencuri masuk surga dengan hanya mengatakan la ilaha illallah. Lepas tu yang kedua kalinya Abu Zar bertanya lagi, meskipun dia berzina dan mencuri wahai baginda Nabi. Soalan yang pertama diulangi lagi, meskipun berzina dan mencuri wahai Rasulullah, masuk surga, yang penting mati di atas kalimat tauhid. Apa kata baginda Nabi? Ya Abu Zar, ya, meskipun dia mencuri dan berzina, tetap dia masuk surga. Macam tak percaya lagi Abu Zar ni, soalan dia ulangi sampai 3 kali. Berzina Rasulullah, mencuri Rasulullah, masuk surga.
dengan hanya mengatakan la ilaha illallah dan mati di atas kalimat tauhid masuk surga? Apa kata baginda Nabi? Ya Abu Zar, ya, dia tetap akan masuk surga. Lalu apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada akhirnya? Kemudian pada kali keempat, ini diulangi selama 4 kali. Zina Rasulullah, dia mencuri Rasulullah, masuk surga. Apa jawaban baginda Nabi pada keempat kali ini? Nih kata baginda Nabi, ya Abu Zar, meskipun Abu Zar sendiri kurang bersetuju, kata baginda Nabi. Ya, meskipun kau tak setuju, tetap orang yang berzina, orang yang mencuri, dia mati di atas kalimat tauhid, tetap masuk surga meskipun kau tak setuju. La haula wala quwata illa billah. Ini dari saking rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita memandang dan berfikir macam mana orang yang berzina yang hukumannya adalah dicambuk 100 kali kalau dia zina ghairu muhsan, kalau zina muhsan dia adalah dirajam sampai mati, dilempar dengan batu sampai mati. Tapi Allah Subhanahu wa taala masih mengampuni lagi. Yang mencuri semestinya dipotong tangan, kan? Kalau kita tengok kepada zahir hadis ini, orang yang berzina, orang yang mencuri, bahkan dalam riwayat yang lain, wa in saraqa wa in zana qala na'am wa in shariba al-khamra. Bahkan sekalipun dia minum khamr, minum arak, dia akan tetap masuk surga. Yang penting dia tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Yang penting selama dia mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, dia akan dimasukkan ke dalam surga. Cuma di sini ada dua pandangan nih. Orang yang berzina, orang yang mencuri masuk surga, yang dimasukkan masuk surga ni, dia ada dua pandangan. Sebagian ulama mengatakan, sebagian ulama yang mengatakan apabila orang yang berzina ataupun mencuri itu bertaubat, dia akan terus dimasukkan ke dalam surga. Pandangan yang kedua, meskipun dia mati dalam keadaan tidak bertaubat, yang penting dia mati di atas kalimat tauhid, dia juga akan dimasukkan ke dalam surga jika Allah memberikan keampunan nanti di yaumil qiyamah. Sebab dosa besar selain syirik ni nanti juga diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini terpulang kepada masyiatillah, terpulang dikembalikan kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah berkehendak untuk memaafkan dosa besar dia, maka dia terus dimasukkan ke dalam syurga. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah pentingnya kita membanyakkan membaca kalimat tauhid, la ilaha illallah, supaya ini terbiasa kita bawa sehingga mati. Jangan kita nak baca kalimat tauhid tatkala kita sudah mau nazar. Nafas sudah, baru nak baca kalimat tauhid. Nak baca macam mana? Jadi sentiasa dari kita, mumpung kita diberikan nafas nyawa, nafas yang kuat, yang baik, gunakan nafas kita ini untuk membaca kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat tauhid, kalimat tasbih, hamdalah dan alhamdulillah. La ilaha illallah wa la syarika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa la kulli syai'in qadir. Nah, hada wallahu ta'ala alam. Semoga kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga kita sentiasa dijauhkan daripada benda-benda syirik. Semoga kita dirizkikan mati dalam keadaan husnul khatimah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.